بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wahtada bihadhihi wastanna bi sunnati layumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para pelajar para pencinta ilmu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah syukur kita kepada Allah azza wajalla pada hari ini rabu 15 hari bulan 3 2023 bersamaan dengan 22 Syaban 1444 kita dapat teruskan pengajian kita dalam kitab al Azkarun Nawawi kitab zikir yang dikumpul oleh Al-Imam Al-Hafizun Nawawi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasiah kita telah masuk ke bab yang ke-15. Babu wasiatil mayyit an yusalli alaihi insanun bi'ainihi. Panjang dia punya tajuk bab ni. Bab wasiat mayat agar disolatkan oleh orang tertentu. Orang ni nak mati dia kata Uh, jadi imam aku ni dia sebutlah nama siapa ustaz fulan pak lebay fulan contohnya tok guru baba mana-mana kita kena ikut ke tak ikut itu soalan au an yudfana ala sifatin makhsusatin ha, tanda pelajar terjemahan kita ni tak tak habis tulis wasiat mayat akan disolat oleh tertentu sambung balik dan atau dikebumikan tulis atau dikebumikan dengan cara yang tertentu di tempat yang khas maknanya dia kata aku ni kena tanya sini dalam pagar rumah dia ke depan masjid ke contohnya nah itu wasiat wa kadzalikal kafan wa ghairu min umuril lati tuf'alu wal la tuf'al dan juga pesanan dia supaya cari kain kafan yang tertentu jadi ada wasiat yang boleh diterima dan wasiat yang ditolak itu itu tajuk penuh dia boleh tulis tak tajuk penuh dia tiga empat perkara nama disebut. Yang pertama wasiat supaya orang solat pada banyak dia. Yang kedua supaya dikebumikan dengan cara di tempat yang tertentu. Yang ketiga cara atau jenis kain kafan. Kemudian disenaraikan wasiat yang ditunai dan ditunaikan dan wasiat yang ditolak. Nah, jadi ada empat perkara dalam bab ini. Jadi itu baru utama dia punya tajuk. Tak tahu macam mana penterjemah ni ambil tajuk satu je dia tinggal yang lain. Itu dari sudut akademik, dari sudut amanah ilmiah kita kata tidak tepat. Tidak tepat seperti itu kalau nak terjemah terjemah semua. Baik dalam bab ini yang pertama sekali Imam Nawawi rahimahullah taala tengok hadis 473 kami riwayatkan daripada Sahih Bukhari tentang wasiat Sayyidina Abu Bakar kepada uh, Aisyah radhiyallahu anha tentang bagaimana cara dia tu. Ha. Cara nak kafan dia. Itu wasiat yang pertama. Kita tak baca dah hadis ni sudah dibaca dalam siri lepas. Kalau tidak tak habis kita. Tengok hadis yang kedua. Kami riwayat dalam Sahih Bukhari bahawa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ketika dia di, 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 di apa ni ditikam, perut dia dah terburai, luka. Maka dia juga berpesan minta izin nak kebumikan jasad dia bersekali dengan Abu Bakar di mana dalam rumah Aisyah hadis yang ketiga hadis 475 hadis pesanan Amir bin Sa'ad bin Abi Waqqas supaya buat lahat kubur dia dijadikan lahat dan disusun batu bata dengan cara yang baik hadis yang keseterusnya hadis yang kelima hadis an Amri bin Al-As dalam sahih muslim tengok nombor 476 dia kata kalau selepas kamu bincang masak jasa aku mau duduk di atas kubur sekejap doakan untuk aku sekadar tengok tu pelajar tengok dia tulis 476 baris 1, 2, 3, 4, 5, 6 tu je waktu seperti lamanya waktu menyembelih kambing Pakah itu dia kata lahmal jazur jazur ni unta bukan kambing boleh, bukan kambing unta. Kalau kambing lima minit siap. Kalau arak semelih. Kita Melayu ni, dua jam semelih kambing, cari buah hara tiga guni, berapa jam? Kena buah hara. <guna> Mana banyak buah hara kambing? Gini korek nak cari kambing tak? Oh, Tapi Baik, tak apalah. Yang penting terjemahan itu tukar dari kambing kepada unta. Tamatlah kita dekat tu. Itu ada berapa hadis? Satu, dua, tiga, empat hadis tentang bagaimana para sahabat berwasiat. Ada wasiat cara kafan, ada wasiat cara kebumikan, ada wasiat cara apa uh, tempat nak kebumikan dan juga wasiat selepas dikebumikan. Maka di sini Imam Nawawi rahimahullah taala tengok sini bawah dikata kami riwayat juga hadis Huzaifah yang, yang telah lalu yang sama makna dengan hari ini pada bab bab apa fi bab al-i'lam al i'lam ashabil maid pemberitahuan keluarga si mati akan kematian. Maknanya kalau ada kematian boleh je kita kan supaya orang tahu si fulan dah mati. Pakak-pakak mari solat jenazah, mari ziarah mayat dia. Ikut dia ke kubur. Kan? akan uh, demikian pula hadis-hadis lain yang serupa banyak kiranya cukuplah apa yang telah saya kemukakan dalam bahagian ini apa ni uh, semoga Allah taala wabillahi taufiq Allah taala beri taufiq kepada kita semua kemudian tanda ni pelajar Imam Nawawi dah menyenaraikan tulis itu tajuk 10 wasiat yang diluluskan dan tidak diluluskan Dia capur semua Ada lulus, ada tak lulus Tulis tajuk tepi kita Sepuluh wasiat Yang boleh diterima dan juga tidak boleh diterima Yang ditolak, yang direject Kita letak nombor satu-satu ya Pelajar Menurut saya Kata Qala Qultu Qultu Siapa dia Qultu tu? Iman Nawawi Kata Nawawi rahimahullah ta'ala Tulis, menurut saya Anak-anak pelajar tukar tulis Berkata Imamun Nawawi Siapa kata? Imamun Nawawi Pelajar baru tu tolong tengok kitab dengan abang-abang lama tu ha, ni Pelajar kita ni hari ni minggu minggu suai kena dia ha, Air mata pun masih mengalir-alir lagi tu Sabar eh Nak jadi orang pandai kena sabar Baik Orang tua-tua pun sabar juga Yang hidup mengantuk waktu pelajar ni Sabar mengantuk pula Ha tak tahannya sahabat tak buah tu buat. Tulis. Berkata Imam nawawi rahimahullahu taala. Wa yanbaghi an la yuqallidil mayyit. Ha tengok dan dianjurkan sepatutnya supaya tidak selalu menurut apa yang diwasiatkan oleh mayat. Nawawi kata bukan semua hak mayat bagi tahu tu. Orang hendak mati pesan tu kita kena ikut. Lah, tak semesti. Ha. Namun tetapi wayutaba dan kita kena ikut apa yang dia wasiatkan. Hmm. Bal yu'radu zalika ala ahli al-ilmi. Ini. Namun mesti itu dia. Harus itu dia mesti. Mesti ditanyakan terlebih dahulu kepada para ulama. Kita tanya contohnya kita kata orang ni nak mati, keluarga kita, mak kita ke, ayah kita nak meninggal dia wasiat macam-macam kita pun tulis tulis sampai 10 wasiat tentunya sampai 15 wasiat 20 wasiat kita bawa wasiat ni pergi mana pergi jumpa tuan guru tuan syekh syekh manakah wasiat yang ayah saya ni yang boleh kita tunaikan dan yang tak sepatut ditunaikan ha, kena kita tanya tanya tok guru dulu tok syekh mereka membenarkan maka kita lakukan mana-mana hak -mana, tok guru kata hak ni boleh, hak oh ni boleh buat. Yang ni bagus, Yang ni baik kita buat. Sedangkan yang tidak baik tok guru tuan syekh kata ini tak boleh menyalahi syariat maka kita tak boleh buat. Eh, ini pesanan ayah ni. Pesanan arwah ni, pesanan arwah boleh kita terima cara jangan langgar SOP syariat. Cara apa? Kalau langgar, kita ikut syariat atau ikut arwah ikut syariat ha, tulis itu kalau terlanggar kita kena ikut syariat jangan ikut arwah arwah dah mati dia pun tak belajar di sini saya sebutkan beberapa contoh ha, tulis nombor satu letak nombor baru kita faham nombor satu yang pertama wasiat nombor satu wasiat yang besar tu apabila mayat mewasiatkan untuk dikebumikan di perkuburan wilayahnya yang merupakan perkuburan orang-orang soleh maka wasiat itu boleh dilaksanakan jadi contohnya dia kata, aku ni kalau aku mati pergi tanah di kubur ni, kubur ni sebab di sini ramai orang soleh bila ramai orang soleh orang ziarah pun ramai ke tak ramai ramai yang berdoa bila datang bila ramai orang mari ke kubur ramai tak ramai orang berdoa Alhamdulillah ha, tapi ingatlah maknanya kalau dia pesan ni kita boleh terima tapi kalau dia pesan dia kata pergi tanah kubur aku ni di tempat kubur yang ramai orang pergi campur duit ha. pernah tengok tak orang campur duit di kubur kubur siapa? kubur tok wali yang dikatakan wali tak? Lah. kubur tok wali tok keramat tok apa lagi macam-macam tok ada ha mungkin tanya kubur aku sini sebab nanti orang capok duit mau boleh ambil kalau wasiat macam ni boleh terima tak boleh terima leis kenapa sebab dia pergi buat benda-benda yang bidaah yang tidak dianjur oleh oleh syarak ha. jadi sekarang ni kita kena tengok itu pun tulis itu tu. itu pun sekiranya diluluskan oleh jawatan kuasa kubur ha, kalau tak lulus tak boleh juga macam kita dah cerita dari siri lepas syarat nak tanah di kubur pondok ni biarlah orang yang mengaji di pondok tak kira lah sama dia dia belajar full time atau dia mari belajar kuliah maghrib je kita terima kedatangan tu tiba-tiba dia hot talk dia mari waktu kita hidup ni dia wasiat aku kalau mati pergi tanah sana AJK tak benar maka itu pun tak boleh tak boleh bantah kata ini wasiat si mati lah waktu hidup kau tak datang waktu mati baru nak mari buat apa orang okay, suruh so, mari belajar bukan mari tanam wadah nah, jadi yang pertama diluluskan mana kalau dia ke bumi di tempat yang baik-baik kubur ni ramai orang soleh ramai orang ziarah ramai orang baik-baik mari doakan maka kita luluskan satu tulis nombor dua wasiat yang kedua Wa iza awsa bi an yusalli alihi ajnabiyun ha, ni, Ini banyak berlaku ni Yang ni malam ni kita perlumatkan nah, Orang kata kata lumat le'i Lumat maknanya perhalusi Tajuk ni sebab banyak kes Apabila seorang nak mati Mewasiatkan untuk disolat ke atasnya Oleh bukan keluarga dia Kita dah belajar dalam siri yang lepas orang yang patut menjadi imam kepada si mati ni siapa? Kalau anak mati ayah, kalau ayah mati anak, suami. Tiba-tiba dia wasiat ke orang lain. Dia kata kalau aku mati, kamu suruhlah ustaz fulan jadi imam aku. Kamu suruhlah siapa dia siapa yang dia sayang jadi imam. Orang ni ajnabi, maknanya orang yang bukan keluarga. Boleh tak boleh? Boleh ke tak boleh? Tengok kitab jangan jawab dulu. Ha. Maka apa, apa ke orang tersebut harus dijadikan imam salat dan didahulukan diutamakan ke atas kaum kerabat si mayat? Ha jadi ustaz yang dipesan tu ke kaum kerabat dia lebih utama. Kata Nawawi fihi khilafun lil ulama. Dalam masalah ini ada perbezaan pandangan ulama. Ulama kita berbeza pandangan tentang nak suruh siapa solat jadi imam. Pada mazhab kami yang benar, betul. As sahih fi mazhabina. Mana pendapat mazhab Syafi'i yang benar yang sahih bahawa adalah kaum kerabat lebih berhak. Anak beranak dia yang ikut terti asal susunan imam orang tu lebih berhak daripada ustaz yang diwakilkan. Ha nah, tetapi Sekiranya orang yang diwasiatkan itu orang soleh. Tuan guru, tuan syekh, Pak Kiai, Pak Lebai yang pandai doa, yang akan berdoa mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, tulis itu. Orang soleh yang memiliki ilmu agama dan memiliki akhlak yang baik, tak tepi, tepi tepi dan mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak ada buat benda yang pelik-pelik maka adalah uh, eh, maka karib kerabat si mati yang standarnya maknanya darajat orang itu lebih rendah daripada orang yang yang berilmu maka sepatutnya kita ikut wasiat tersebut untuk menjaga hak si mayat ha, jadi kalau mayat pesan si mati ni kata dia kata kalaulah um, apa ni orang yang dia pesan tu ustaz yang wara yang yang soleh yang ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam amalan dia jadi boleh kita terima kita utamakan dia daripada siapa daripada anak-anak dia yang tak reti tak pandai ah ha, boleh lama kita hari ni kat habis Pok eh. pak imam belakangnya suruh anak dia pandai apa tak tahu ha, pandai buah ya Sedangkan solat jenazah ni payah ke senang? Siapa kata senang? Siapa kata senang? Solat jenazah paling payah sekali. Betul? Ni awal hak baru ni. Solat jenazah payah ke mudah? Eh? Payah sebab ramai orang tak solat tu. Nah. Ha. Hakikat dia payah ke senang? Mudah ke payah? Alhamdulillah. Kita belajar eh. Kita belajar biar mudah. InsyaAllah. Baik kita berpindah kepada wasiat yang ketiga wasiat yang ketiga boleh nombor tiga letak nombor ada sepuluh sini cukup sepuluh ni apabila si mati mewasiatkan untuk dikebumikan dalam peti mayat ah, dia kata aku kalau mati kamu letak mayat aku dalam peti dalam tabut macam pembesar-pembesar negara kamu tengok tak mendiang-mendiang yang mati tengok ha? dia letak dalam dalam apa dalam peti ha, buat naik atas kereta kuda pula buat perarakan tak oh, dia kata kalau aku mati letak mayat aku dalam tabut tabut tu dalam kotak dalam dalam peti lah peti mayat macam orang buka Islam tu ha. Ha, nak ikut tak nak ikut ha? Nawawi kata lam tunaffas. Jangan diikut. Tidak perlu ditunaikan wasiat dia. Apa nak tak ada peti-peti ni? Ha. Tulis tengok nombor nombor 145 apa? Oleh kerana itu termasuk perbuatan bidah. Ah. Perbuatan yang tidak ikut sunnah. Haa, timbul soalan waktu covid baru ni ada tak ada keluarga ke ataupun awak tengok orang mati dia letak dalam kotak lepas tu pergi gali tanam di kubur Islam ada tengok kat mana oh, tengok dalam TV ya, nak pergi dekat tak boleh COVID eh COVID punya pasal ha, maka itu kalau orang tanya itu macam mana boleh tu pihak majlis fatwa boleh benarkan tulis itu darurat itu dalam keadaan apa darurat. Kalau darurat boleh. Kalau darurat boleh tak boleh? Boleh. Macam di kawasan kita ni kubur kawasan ni tanah dia pasir. Tanah pasir. Kalau kita korek buat lahat jeluh. Orang panggil tak lekat. Maka boleh kita letak mayat dalam kotak, dalam tabut. Kemudian kita letak dalam kubur macam yang berlaku di sebahagian tempat kita. Itu dipanggil darurat. Tapi kalau kubur tenang-tenang, kubur tanah keras, boleh je tanam apa ni secara baik, minwa letak dalam halahat, jangan letak dalam kotak. Tuan Syekh kata itu termasuk dalam perbuatan bidah, mana perbuatan yang menyalahi sunnah Nabi dalam beragama. Berapa dah kita? Tiga. Ha, tengok ni. Dia kata tidak perlu dijalankan kecuali apabila tanah perkuburannya lembek atau berair ha, hmm, Jadi Tengok nota di bawah kata Termasuklah tanah ni kawasan ni binatang buas Mana kalau kita letak mayat gitu dia korek Dia makan mayat Jadi kita letak dia kotak Apa ni kunci Paku kemah-kemah InsyaAllah dia tak makan Itu tak apa Itu dibenarkan kerana apa Kerana darurat termasuk Tulis kita Termasuklah mayat orang kena kawit. Haa hmm. Kita kena tulis zaman zaman kita ni Lepas tahun 2020 ni Sudah ada mazhab baru Dalam dunia ni mazhab apa nama Mazhab kawi Maya pun jauh-jauh jarak-jarak ha, Nak pergi semaya jemaah Kena berlaftar nama ha, Alhamdulillah kawi dah hilang Kita doakan supaya kawi tak mari lagi Amin kata Kau suka kawi hey, budak kata suka boleh duduk rumah. <laughs> Kacau budak-budak. Ha, suka. Baik. Jadi kalau tanah tu berpasir lembek sehingga perlu dikebumikan dalam peti dan was uh, mana? Baiklah, maka itu dibenarkan. Dan belanja peti itu ambil mana? Harga peti itu ambil di mana? Diambil daripada harta si mayat sama seperti untuk kafan. Ha, sama seperti untuk kafan walaupun harga, harga peti tu mahal kalau beli tapi oleh kerana darurat terpaksa kita kena beli peti tabuk itu ambil daripada harta peninggalan si mati dia panggil muqnatu tajhiz seperti kain kafan juga kena ambil daripada harga harta si mati kotak pun dia ambil dia ambil mana ha? dia ambil daripada harta peninggalan si mati baik sekarang kita berpindah kepada yang keempat. Kali nombor empat. Wasiat yang keempat. Orang yang meninggal dunia mewasiatkan untuk dipindahkan ke wilayah lain. Ha, dia mati di Kuala Lumpur. Dia kata, bawa balik banyak aku tanam di Kota Baru, di Kuala Kerai. Dia mati di Sungai Durian, bawa balik banyak ke Melaka. Hanya neraka. Boleh tak boleh? Bawa balik ke tak? Tengok kitab. Jangan jawab dulu, nanti awak lebih pandai pada Nawawi. Hmm. Qala <Tuh> An-Nawawi rahimahullahu taala la tunaffas. Wasiatu maka wasiatnya tidak perlu dijalankan. Eh, bumi sama je, bumi Tuhan belaka. Kuala Lumpur, Kuala Kerai. Sungai Durian, Sungai Siput. <Susur> sungai apa yang mahu? Masa mula atas dunia ni Sama yang bumi Tuhan belaka Tanam je kat situ Buat apa susah-susah Kecuali Tengok tu Kepainan nakla Dah dengar ni hmm, Bahaya ni Oleh kerana Hukum Memindahkan mayat Hukumnya haram Menurut pendapat yang benar Dan dikemukakan oleh kebanyakan ulama' ada juga sebahagian ulama mengatakan pendapatnya makruh tidak haram makruh maknanya tak baik jadi kalau kita rasa nak no, balik juga mayat ni kerana sebab-sebab tertentu maknanya di Kuala Lumpur tu dia bukan ada kampung dia bukan ada keluarga dia dia pergi ke Ajh nak betul nak belah jantung sampai sampai sana dia mati jadi dia kata keluarga itu, kita tak baliklah mayat ke kampung jadi ada ulama kata makruh bukan haram itu pendapat yang kedua tapi Nawawi kata pendapat yang sahih wa al-madhhab as-sahih al-mukhtar alladhi qala lahu al-aktsarun wa saraha bil muhaddiqun fa in anna an-naqla haram pindah mayat itu haram ada pendapat yang kedua lemah dia kata makruh memang kalau, kalau nak ambil juga ambil hak kedua ni lah makruh mana tak ada kata sunat-sunat tak ada kecuali tengok Qala al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu taala kecuali apabila meninggal dunia berdekatan kota Mekah. Ha, dia meninggal di Mekah. Meninggal di Jeddah. Jeddah dengan Mekah ni 100 km lebih kurang lah Jadi elok kita pindah ke Mekah. Atau pun mati di kawasan lain. Elok kita balik ke Madinah. Ataupun mati di kawasan lain di Gaza nak no masuk ke tanah di Palestin, di Baitul Maqdis itu elok. Sebab apa? Sebab ada kelebihan tanah haram. Mekah tanah haram, Madinah tanah haram dan Baitul Maqdis. Ardul Muqaddasah dia panggil, bumi suci. Lebih-lebih lagi di Madinah. Ha. Di Madinah, tengok kitab ni. Dah ada kitab ni belum? Ada dah. Kalau tak ada lagi, cari kalau ada ada baca dalam kitab ini kita ada sebut tentang kelebihan mati di Madinah dalam hadis yang sahih baginda Nabi SAW bersabda man istata an bil madinati falyamut biha siapa dia boleh mati di Madinah matilah dia di sana kenapa sebab baginda Nabi SAW bagi tahu aku ini memberi syafaat syahidun au syafi' yaumul qiyamah orang yang mati di Madinah aku akan beri syafaat ataupun menjadi saksi kepada dia pada hari kiamat ada kelebihan atau tidak ada kelebihan jadi kalau ada kelebihan elok kalau kita mati di sekitar kawasan Madinah tu kita kata bawa mayat aku tanam di Madinah kalau mati dekat Mekah bawa mayat tanam di di Mekah jangan jadi manusia pelik manusia ajaib tapi setakat ni anak tak dengar lagi. Orang yang mati di Mekah ke mati Madinah, anak dia mengamuk sebab balik Malaysia. Ada dengar? Tak ada dengar. Kalau ada dengar nak balik ke tidak? La. Tu saya ikut anak dia, kita ikut. Kita ikut Malakal Maut. Malakal Maut ambil nyawa dia di Madinah, tanam di Madinah. Ambil di Mekah, tanam di Mekah. Kalau dia mati di Taif, eh? baru ni ada jemaah Malaysia lagi Taif, eh? mati sana. Ha, ni kalau boleh balik Mekah, kalau diizinkan oleh kerajaan Saudi, balik ke Mekah, balik. Sebab tanah dia tanah haram, dekat. Tapi kalau nak balik ke Malaysia, tak payah. Tanah dia tak payah. Ha, itu dia yang baik. Tak ada, tak ada beza apa-apa. Hmm, jadi kita doakan, supaya kita boleh mati dengan husnul khatimah, kalau boleh nak mati di, di Madinah. Sebagaimana doa, Sayyidina Umar radhiyallahu anhu baik ha, jadi image punya kata apa kalau lah dekat dengan kota Mekah, Madinah, Baitul Makdis maka banyak dipindahkan ke sana kerana pertimbangan keberkatan tempat-tempat tersebut ha, jadi sebabnya ada apa ni bumi suci, bumi berkat elok kita pindah ke sana yang kelima Tulis nombor lima Wasiat yang kelima Apabila si mati mewasiatkan Untuk dikewumikan Bersamanya bantal guling Haa, dia. Eh Ada budak ni Dia dakak batal busuk dia daripada kecil Sampai ketua Ada kata Kalau sakat masuk asrama ada dia Ni budak-budak nak baru ni Bawa batal busuk dia juga tak bawa Nak buat ada lain supik malah Ha jadi lah. Jadi ada setengah orang ni batak batak dia kecil dulu tu. Dia bawa. Dia mati dia pun wasiat. Bantal ni tak bawah kepala aku dalam kubur. Boleh boleh terima atau tak boleh terima? Eh tak apa nak jawab. Nak bahasa no, kali. Ha? Boleh? Tak boleh. Ha tengok. Apabila mewasiakan untuk dikebumikan bersama bantal guling di bawah tubuhnya atau bantal di bawah kepala dan sebagainya. Kalau aku mati ambil bantal tak bawah kepala aku nak relax sikit dalam kubur. Ha. Ataupun uh, letak tilam ke. Tilam apa ni hok jenis nyunyuk. King, king saih ke apa dia? Coin lah. Letak dalam kubur. Boleh tak leh? Ha, jangan. Maka wasiat ini tidak perlu dijalankan. Ha, wasiat yang kena reject. Wasiat yang tidak ditunaikan. Sebab apa? Sebab dia menyalahi sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha. Yang keenam. Letak nombor apa? Nombor enam tulis. Dia ada sepuluh semua ni. Dan demikian juga apabila mewasiatkan untuk dikafani dengan kain sutra eh nak kain sutra nah dia nyaya kau ulak payah nak makan nah, ya. kain sutra tu siapa dia buat ulak tapi kalau kita kita baluk sutra ulak nak makan dia senang ke payah ayo nah, ya. maka demikian juga mana tak boleh diluluskan tidak ditunaikan wasiat untuk dikafani dengan kain sutera Kerana mengkafani mayat lelaki dengan kain sutera Hukumnya haram Kalau ha, lelaki haram Dan mengkafani wanita dengan kain sutera Makruh bukan haram Sebab apa Dia boleh juga jadi haram Sebab apa Sebab membazir Membazir dia ni ha, Tengok dalam hadis tadi Hadis saya nak ubahkan Tengok tak Tengok hadis uh, saya Abu Bakar tadi. Hadis nombor nombor 473. Abu Bakar kata. Dia kata apa? Uh, Abu Bakar berpesan. Tengok muka surat 239 tu. Abu Bakar kata kalau aku mati, ambil kain aku ni basuh, kapan kan dia. Aisyah kata, Abah, Ayah, baju ni dah rusak dah ni. Baju lusuh dah ni. Dia menjawab. Ha, dengar jawapan saya nak bakar. Abu bakar kata apa? Sesungguhnya orang yang masih hidup lebih berhak memakai baju baru dibandingkan orang yang sudah mati. Baju yang kita pakai ni, kain kapan kita ni beberapa saat je dalam kubur. Lepas daripada tu, ni makan di ni makan di tanah, ni makan di habis, apa nak bazir. Ha, jadi kita boleh. Sebab tu khilaf di sini tentang laki-laki haram wanita dalam kitab kita ni kata tidak haram tapi makruh jadi ada juga ulama kata wanita pun tak boleh juga sebab pembaziran itu berlaku pakai yang baru untuk elok dipakai oleh oleh orang hidup bukan dipakai oleh orang orang yang sudah mati baik pelajar ha, sudah soalan dia ni wal khunsa mayat pondan macam mana eh pondan salah terjemahan tu tulis tu mayat khunsa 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 ni apa siapa dia khunsa deh tengok molek khunsa orang yang ada dua alat kelamin dua-dua berfungsi dipanggil khunsa kau duduk ngongik-ngongik pergi jalan tu. Kau jadi juru make up tu. Bukan khonsa tu pandai tu nama dia tu. Eh, uh, jadi perempuannya dia. Dia laki-laki tulen tu. Tak boleh. Haram. Dia ambil dia jadi juru make up. Jangan. Masa kakak awak nikah awak ni. Pakai pandai ke juru make up. Eh. Uh, eh, atap pondok ni tak ada. Dah juru pandai tak. Main-main. Uh. Kalau khunsa tulis khunsa jangan terjemah pondan. Kalau pondan ada makna lain. Khunsa ni mana orang ada dua alat kelamin. Ha. Kita nak boleh tak boleh kita pakai kain kafan untuk sutra dengan dia. Dalam hal ini seperti mayat laki-laki. Oleh kerana dia ada laki-laki alat laki-laki, maka kita jadikan dia laki-laki dalam bab kafan, tak boleh kain. Tak boleh kain apa? Kain sutra tak boleh. Hmm. Jelah. Jelah ke tak jelah? Jelah molek tu kan? Berapa dah kita? Yang ketujuh. Tulis nombor tujuh. Yang ketujuh. Apabila seorang itu mewasiatkan untuk dikafani dengan jumlah kain yang lebih daripada jumlah yang disyarakkan Ha. Ah. Hak kita sunatnya orang lelaki-lelaki sunat berapa helai like kain kafan? tiga lain dia kata oleh kerana aku kaya kamu kapan aku sepuluh lain boleh tak boleh la mengaruk dia panggil atau dalam baju yang tidak menutup tubuh oh, so, pakai baju dia ni kata. pakai baju fi saubin pakai baju baju tu tak tutup semua tubuh tak boleh pakai tetap baju Kekain. maka wasiat ini tidak perlu dijalankan ha, tak payah kita ambil kaya kapan, kita tahan kita kapan dia baik-baik. Tak usah kita nak buat benda pelik-pelik sebab itu dia panggil mengarut yang tidak ada syariat, tidak diizinkan oleh Allah Azza wa Jalla. Berapa dah kita? 8. Nomor 8 tulis. apabila mewasiatkan untuk dibaca Al-Quran pada kuburnya ah, sudah wasiat baca Quran iza awsa bil Quran indah kabrihi apabila mewasiatkan untuk dibacakan Quran pada kuburnya dia kata bacalah lepas pada mutanim aku terbaca surah Baqarah Warna senyum Surah Bakarah senyum lalu. Kalau baca Yasin, oh. Yasin boleh tahan tak? Bakarah panjang. Atau disedekahkan ke atas namanya. Dia kata kalau aku mati, ambil harta aku sedekah. Buat pergi ke masjid, bawa pergi ke pondok, wakaf situ. Ha. Dan pelbagai amalan ibadat yang baik-baik lagi. Boleh tak boleh? Maka wasiatnya harus dijalankan. Wasiatnya boleh kita tunaikan. Cuma dalam masalah baca Quran tadi kita kena perincikan sikit. Boleh tak boleh kita upah orang. Contohlah kita kata kalau lah sudah-sudah ke bumi tu dia kata mu dia pesiakan anak dia lah, mu bacalah Quran aku. Boleh satu juzuk, satu surah. Surah yang paling panjang dalam dalam Quran surah apa? Surah Al-Baqarah. Surah yang paling besar. Surah yang paling besar surah apa? Kafi, Al-fil Sebab apa fil besar? Ayat yang paling kecil Suratun Namli Sebab apa Namli? Oh, pandai belakang Contoh lah Dia kata Muk baca Quran ha, Kita nak baca atau tak nak baca? Kalau tengok dalam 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 hadis Nabi SAW Tak ada Nabi suruh sahabat-sahabat Lepas pada uh, Baca Tapi ada para ulama mengatakan Oleh kerana dia ni ada kebaikannya, ada faedahnya, jadi khilaf. Baik. Kalaulah kita kata boleh. Tengok tuan Syekh kata, Nawawi kata, maka wasiatnya harus dijalankan kecuali apabila disertai dengan sesuatu yang dilarang oleh syariat. Contoh contoh syariat larang. Coba tengok awal. Dalam hadis yang ke muka surat ni Tengok muka surat 311 tu bawah, bawah. Ulama berbeza pendapat tentang sampainya pahala membaca Al-Quran kepada orang mati. Ha, muka surat 311 bawah sekali tu. Jumpa dah. Ya. Ulama berbeza pandangan ini kata Nawawi ni. Tentang sampainya pahala baca Al-Quran kepada orang mati. Sampai tak faham? apa yang masyhur dalam mazhab Imam Syafi'i adalah bahawa pahala membaca Al-Quran tidak sampai kepada orang mati. Kita ni mazhab apa? Syafi'i. Siapa tahu apa pahala? Ini dia kata tak sampai pahala. Sedangkan Imam Ahmad dan sekumpulan ulama daripada mazhab Syafi'i juga, ulama lain bukan Imam Syafi'i, dia kata sampai pahala kepada orang mati tapi dengan syarat. Syarat dia apa? Syarat dia nya lepas pada kita baca kita kena doa ya Allah, pahala tadi hantar kau orang mati. Jadi sekarang timbul soalan kita kalau kita upah orang Baiklah, kalau anak cucu nak baca, kita kata kita ambil pendapat yang kedua sampai pahala. Bacalah. Tapi kalau upah, Bolehkah kita ambil upah dalam benda yang khilaf tak pasti siapa tak apa pahala ni. Tak boleh ambil upah. Ha, jangan ambil upah. Oh pelajar kata rugi dah lah Ustaz Wee. Eh. Dia punya pakej satu juzuk berapa ringgit? Berapa juzuk? Eh, saya eh, tak tahu. Ha, Paling minima sepuluh ringgit. Pasal tiga juzuk tiga puluh. Kain sarung lagi? Apa lagi dapat? Jadi benda ni tengok ni. Kita ni ini pekoh mazhab Syafi'i. Jangan jangan kata pekoh lain. Syafi'i kata Imam Syafi'i kata tak apa pahala. Ada ulama lain kata sampai pahala. Masalah khilaf pula tentang ambil ambil bayaran tu. Kita nak ambil bayaran biar confirm benda tu dapat. jadi anak-anak kita ni tak payah ambil bayaran kalau awak nak baca juga baca je Quran. Baca tapi itu pun kena niat sedekah pada mati. Ya Allah aku baca saat ni builah pahala ke dia. Ke ni orang mati ni. Ambil upah akhirat. Ah, khilaf. Jadi kita bincang panjang dalam siri yang akan datang insyaallah. Baiklah. Berapa dah kita? 8 dah. 9. Ah ha, tulis nombor 9. Yang ke-9 Apabila mewasiatkan jenazahnya tidak dikebumikan sampai melebihi batas waktu yang disyariatkan. Dia mati malam ni. Anak dia duduk di luar negara tu. Malam esok baru sampai flight daripada luar negara. Malam esok baru sampai. Mayat tu berapa jam tunggu? 24 jam lebih. Tak payah tunggu. Jadi. Maka wasiatnya tidak perlu dijalankan. Tak payah. Anak dia mari pun, kalau anak dia balik luar negara, ayah dia suka tak suka? Mayat tu suka tak? Oh, awak dah balik. Ha, kalau suka, lari awak dah. Tak suka juga. Ya? Maka kita selesaikan, kita kebumikan mayat ayah dia. Kalau anak dia sampai nanti, pergilah solat di mana? Di kubur. Jadi tak perlu ditunaikan wasiat seperti itu. Oh, sekarang ni masalah banyak. Tunggu anak, tunggu cucu, tunggu cici, tiga hari tiga malam tak boleh kebumi jenazah. Itu orang bukan Islam, itu mayat warna warna hitam. Kita kereta kita warna putih. Kereta warna hitam lain. Betul tak? Kereta warna hitam biasanya di gunung apa? siapa? Untuk mendiang. Kereta putih Allah Ya raham. gitu kan? jadi warna hitam mungkin dia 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 tunggu sampai tiga malam, 4 hari. Kita orang Islam lah, kalau mati malam ni, eloknya ke bumi malam ni juga. Tak sempat besok pagi. Mati pagi ke bumi petang. Paling lewat pun malam. Nak tunggu esok pula? Tak. Lah. Itu terlalu lama bagi mayat itu. Ya, jadi ada wasiat tak boleh luluskan. Yang ke-10 boleh. 10 dah. Ah ha, ini pun penting tanya tanda. Eh. Walau aul ausa bi an yabni ali fi maqbaratin musabbalah. Ha. Bi an yubna. Apabila mewasiatkan untuk dibina di atas bangunan atau kuburnya. Dia kata kalau aku mati, kamu buat bangunan marma berkilat berminyak atau kubu aku nak buat atau tak buat La, jangan buat maka wasiat ini tidak perlu ditunaikan kerana perkara itu haram hukumnya ha tulis tuan buat binaan di atas kubur dengan binaan batu-batu ni batu marma ke batu mozek ke batu apa benda ni adalah perbuatan yang haram kalau dia wasiat tidak ditunaikan wasiatnya kalau sudah dibina, diruntuhkan. Berani awak runtuh kubur orang? Berani? Silakan. Kalau tak berani, diam-diam. Kita engkar dengan hati kita. Aku tak setuju benda. Nabi larang. Kenapa kita buat? Jadi ada semua orang yang main buat bina yang besar-besar atau kubur, kita buang semua. Cukuplah berpada setakat batu nisan. Sebagai nak tanda orang ni, ini, ini kubur ada orang kat sini. Jangan jangan digali orang lain lagi. Keluarga cucu, anak cucu-cucu, mari nak ziarah boleh itu setakat tu tak apa. Nah, maka ini 10 wasiat berapa yang diluluskan? Berapa dilulus? Acubual analisa. Berapa dilulus, berapa tak lulus? Ha nah, tak boleh. Maka kita mengatakan contohnya wasiat banyak lagi. Banyak lagi contoh-contoh wasiat yang tidak boleh ditunaikan. Macam kalau aku mati, contohlah ayah dia ni, ayah dia ni gila Facebook ada tak ada ayah gila Facebook lah ni? Oh, na'udzubillah. Dia kata, kalau aku mati jangan lupa update setiap hari sampai 40 hari kubur aku. Haa, dah. Mari pertama update. Hari yang kedua ada naik ropuk sikit. Ha, hari yang ketiga ada pacat pokok bunga. Sampai 40 hari. Itu kata wasiat karut tak sebab. Ha, jadi kalau lah wasiat-wasiat yang menyalahi syariat kata Nawawi semua wasiat yang menyalahi syariat yang tidak diluluskan oleh syarak maka wasiat itu batil wasiat itu batilah mana wasiat yang tidak diterima eh hey, tak sampai hati saya tak buat ni arwah ni pesan nah so suruh, suruh pasal apa Atau kubur ke pacak pacak apa benda elak kita kata itu wasiat batil wasiat yang tidak diterima kerana menyalahi undang-undang syarak menyalahi SOP syariat maka wasiat itu abaikanlah. Tak usah tak usah peduli dengan dia. Wadah. Alhamdulillah tilka asharatun kamilatun. Demikianlah sepuluh wasiat yang sempat kita belajar dalam siri ini. Insya-Allah kita akan sambung lagi dalam bab yang akan datang babu mayam faul mayyit min qawli ghairihi bab manfaat mayat mendapat manfaat daripada doa orang lain. Insya-Allah kita sambung dalam siri yang akan datang bila Jumaat malam Sabtu insyaallah subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain walhamdulillahi alamin